Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Sumbangan 10.9% sektor agro makanan kepada KDNK bagi tempoh suku pertama 2024 mencerminkan petanda baik kepada pertumbuhan ekonomi negara. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Mohd Sabu berkata sumbangan itu direkodkan melalui tiga subsektor agro makanan. Ia meliputi 3.1% sektor pertanian, 2.2% sektor pembuatan dan 5.6% sektor perkhidmatan. Pencapaian itu turut membuktikan bahawa strategi pengurusan bekalan makanan membuahkan hasil dan perlu diperkukuhkan demi kestabilan sistem makanan negara. Ia amat signifikan dalam usaha meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. Datuk Seri Muhammad berkata demikian dalam ucapan aluan pada Majlis Perasmian MAHA 2024 yang dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN memperkukuh kerjasama dengan Persidangan Perdagangan dan Pembangunan Pertubuhan Bangsa Bersatu UNTAD bagi kajian semula perundangan berkaitan e-dagang. Menteri Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Dato' Armizan Omar Ali berkata, hasrat untuk mendapatkan perkhidmatan badan dunia yang memiliki pengalaman dan kepakaran itu telah dikemukakan dalam pertemuan dengan Setiausaha Agong UNTAD, Rebecca Greenspan di Geneva, Switzerland hari ini. Pertemuan berkenaan turut dihadiri Wakil Tetap Malaysia ke Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB, Datuk Nazirah Osman. Agensi itu turut menyatakan persetujuan secara prinsip selain menyatakan usaha ini sejajar dengan fokus untuk membantu negara membangun. Ia bagi mendapat manfaat melalui pengintegrasian kepada sistem perdagangan antarabangsa, meningkatkan akses kepada teknologi digital dan sekaligus melindungi pengguna daripada eksploitasi. KPDN berharap melalui kerjasama ini akan dapat membantu usaha kementerian untuk melaksanakan kajian perundangan baru e-dagang dengan lebih berkesan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM melancarkan bilik gerakan sempena pilihan raya kecil PRK Dewan Negeri N29 Mahkota. Ia bagi membolehkan orang ramai menyalurkan maklumat serta sebarang aduan. SPRM dalam kenyataannya hari ini maklumkan ia termasuk aduan membabitkan rasuah dan salah guna kuasa sepanjang tempoh pilihan raya. Lokasi bertempat di Pejabat SPRM Cawangan Keluang dan akan beroperasi secara 24 jam hingga 28 September ini. SPRM mengingatkan kepada semua calon dan parti politik yang bertanding agar tidak melakukan sebarang pelanggaran undang-undang dan peraturan pilihan raya. Ia selaras dengan Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Seramai 772 anggota polis ditugaskan bagi memantau keselamatan sepanjang tempoh kempen PRKN 29 Mahkota. Penugasan itu bermula hari ini hingga tamat tempoh berkempen pada pukul 11.59 malam 27 September. Menurut Ketua Polis Johor, Komisioner Dato' M. Kumar, pihaknya akan bertindak sebagai pemudah cara bagi proses perjalanan demokrasi. Namun, parti yang bertanding diingatkan untuk mendapatkan kelulusan permit daripada pihak berkuasa lebih dahulu. Tegasnya, di sebalik kegairahan berkempen, mana-mana individu atau parti yang menyentuh sensitiviti berkaitan 3R membabitkan agama, kaum dan institusi diraja akan diambil tindakan tegas. SPR menetapkan hari pengundian bagi PRK Mahkota pada Sabtu 28 September, manakala undi awal pada 24 September pada Selasa. Saudara, sekian berita semasa Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi.